Sejuk ni mandi pagi-pagi. Ni, makcik panaskan air panas. Ha? Mandi air panaslah, selesa sikit. Tak payah susah-susah makcik. Saya okey. Saya okey. Saya tak pernah lagi rasa pengalaman mandi air sejuk kan. So why not? Ya. Saya cuba saja. Yalah. Jangan mandi P. Ramli pula. Mandi P. Ramli kan, cik? Ya. Sarapan sekejap. Memang tak boleh. Abang minta maaf sangat. Eh? Tak apa. Abang kata macam tu nak buat macam mana? Mandi P. Ramli mesti rindukan Iki. Mama rindu. Mama rindu. Alah. Yang ini pun. Tak faham gue kenapa nak kena rindu-rindu anak orang. Poyong kau. Kenapa kau cakap macam tu, Kak? Salah ke aku cakap? Memang bukan anak kandung kau pun kan? Tetamu. Dulu masa anak akak kecil-kecil, tak ada pula nak rindu lembut-lembut. Depan awak je dia lembut. Dan I merayu sangat dengan you. Tolonglah bagi I peluang. Budak tu bukan anak I. Buat apa I nak percayakan lelaki macam you, Danny, ha? Whatever, okay? Ha? Oh, wait, kejap. Kalau kita teruskan hubungan kita ni, maksudnya I akan dapat anak diri yang berstatuskan kan, Danny?